家好，今天蔡思雅要祝你新年快乐，万事如意，身体健康，恭喜恭喜！谁啊？进来！哇，老魏很劲啊！恭喜发财！哦哟，哇老喂！恭喜！恭喜你啊！恭喜！哎！Kau nak tahu kan, dia ni siapa kan? Special guest kita untuk hari ni. Sempena tahu bau Cina. Oh, dah buka. Panas tu, panas. Tak tahan. Inilah dia. Dimi Dood. Asal tak ada? Saya nak tahu. Kepala aku kot. Kepala mana boleh tak bawa? Aku panas kat. Baru nampak dunia. Panas. Penuh eh. Kongsi macam ni. Xin shi guai le. Xin nian kuai le. Xin nian kuai le. Xin... Tangan. Macam ni. Xin nian kuai le. Kongsi facai. Okay, boleh. Kita nak berak pasal bag, perbezaan kau pakai backpack, messenger, torch. Dia banyak gila collection bag. Banyak sebab ini. Lagi satu dia kayu fix tau. Main laju dia korang. Betis sprinter tau. Lagi satu pro yo-yo player, nanti kita tengok dia main yo-yo. Keluarkan kau punya collection. Sebelum tu, diorang. Tak dah. Tangan kau dulu. Ini dia hadiah 5 untuk kau. Walawee! Nanti kita pakai tu. Okey. Letak balik. So, macam ni 9 liter. Yang ini macam 20. Yang ini 30. Dan ini pun macam 30. Bag messenger, dia punya perbezaan dengan backpack. Dia satu dia sling lah. Dia pakai sling. Lepas tu, dia ada third arm. Ini third arm untuk bag ni lah. So, kalau kau tengok, dia letak kat sini. Nampak sangat jarang pakai. Okey. Lepas tu, dekat sini. Dia selalu akan attach pada main. Dia macam ni. So, kalau korang nak tahu kenapa kena ada third arm, bila kau ride, kau pakai bag ni. Kalau dia tak strap, dia akan goyang macam ni. Bila dia ada benda third arm ni, dia akan stay in place. Setengah brand, dia ada lagi satu, fourth arm. Yes. Dekat atas. Tengok so, dia ketatkan ni. Aku goyangkan bag ni. Kau goyang. Kalau dia tengah sprint pakai bag tu, tak gerak bro. Tapi kena ada barang kat dalam kalau dia berat sikit. Material luar, biasanya normally diorang akan pakai kudura ataupun apa-apa material kain yang waterproof. Betul. Tapi sebelah dalam pula, diorang berbeza. Kadang-kadang diorang pakai tarpaulin macam ni lah. Dia macam getah. Liner ni. Kadang-kadang macam yang bag ini, dia pakai kudura tapi kudura waterproof yang kat dalam. Kalau pakai kudura, dia ringan sikit. Kalau pakai ni, berat bro. Pasal kau bawa plastik, kau bawa getah. Kenapa kena cakap yang tu? Aku dah take over show ni. Cakap hati aku lah. Sorry bro. Selamat datang ke Prewel Mati bersama Dimi. Tapi tak ada. Sebenarnya, tarpaulin ni banyak jenis juga. Macam tarpaulin ni, pegang abik, tangkai dia. Dia attach pada bag tu. Tapi kalau macam bag ni, tarpaulin dia separate. Diorang panggil ni floating liner tau. Dia jadi macam ni. Dia separate tau. Benda ni yang halang daripada air masuk kat dalam beg korang. So, kalau lah barang kau bawa botol air tumpah dalam ni, sepatutnya air takkan keluar. Lain-lain brand, dia punya compartment kat dalam ni. Lain-lain. Lain juga. Dia ada belah tepi. Lepas tu, tengah tu. Tengah. Ini biasanya kalau untuk messenger. Yang ini sebenarnya separator untuk liner tu. Betul. Tapi boleh juga letak barang lah. Barang-barang yang berasa sikit lah. Korang semua tahu kan? Selalu orang. Diorang tak tahu sebab ni. Aku nak tunjuk lah ni. Bag-bag ni, dia mesti ada dua ring macam ni ataupun kerana strap. Sebab apa? Strap bawah untuk ketat. Yes. Kalau kau tak nak buka bag ni, kau nak release, kau nak swing bag ni, kau tarik ni ya? Ini masa kau ketat yang tadi, dia kembung sikit. Kostum ni banyak span. Okay. Lepas tu dia release, dia longgar. Kau boleh buka. Bagus ni messenger bag ni. Senang pusing. Senang pusing. Dia bukan macam backpack. Tak lagi dia New York. So bila buka,
Kalau kau ingat kau macam tu, macam tu, macam tu. Eh, jentik perut eh. Gatal lah kostum ni, tak best. Lepas tu kadang-kadang suka kan. Tentang aku badan besar kan. Tak, kita gurau. Kita kena, janganlah sendiri sangat. Kadang-kadang naik basikal pun. Atas basikal kau nak pegang, kau nak swing, nak cari barang pun boleh. Ha, lepas tu kau tutup balik. Dan lagi satu paling penting ialah cari yang boleh buka. Terus buka macam ni. Kalau kau nak jajal kawan-kawan kau, kenal dia pakai ketak-ketak. Eh, Mike, dah berjaga. Kau boleh buat macam ni. Pik, tekan pakai. Oh my god, beg tu terlepas. Kalau kau buat ni, kalau dia kejar kau, dia pukul kau. Kau punya silap. Bukan aku punya silap. Aku tolong ajar dia. Okey, dah. Okay, kita borak ke next bag. Backpack. So, kita turunkan dulu. Tepi dah, beg. Settle.